telah pun masuk Royal Town Warriors di bawah pengurus pasukan Cik Syahizam bin Tukiran, dibantu oleh saudara Izwan Memang Idrus dan juga Ahmad Imran Syah bin Muhammad Hafiz. Senarai pemain Amirul Aiman Ehsan, Muhammad Halim Abdul Kasim, Izzat Laila, Hazim Nasaruddin, Farid Mohd Fauzi, Akil Mohd Fauzi, Faris Haikal Ahmad Azif, Haris L. Iskandar Shah, Muhammad Hafizuddin Ahmad Termizi, Luqman Hakim Ahmad Termizi, Muhammad Zikri Nordin, Afiq Imran, Danish Haikal, Syahrul Azhar dan juga Muhammad Zaki Baru. Oish, awesome list. Royal Town Warriors sangat begitu dikenali, sangat berjaya dalam sukan tennis side tahun ini. Banyak tournament dia menang. Sedikit knock on. Yang pertama daripada Izzat Laila. Sementara Brigit Utara di perlawanan kedua mereka tewas perlawanan yang pertama. Pasukan di bawah jurulatih kesayangan ramai, iaitu saudara Akra Sidik. Sekali lagi terima kasih Akra Sidik membawa pasukan ini ke pentas. Rugby di Kuantan pelan-pelan tak apa, yang penting kita nampak progres. Tak lama lagi kuat Lenoh Brigade ni. Tendangan ke belakang daripada Izzat Laila. Jauh, hampir keluar. Dan tendangan balas, percaya terus ditangkap. Di sebelah kiri, alah di ujung sana yang terlepas pula. Scrum down. Untuk North Brigade sebelah kanan, cuba keluar dari kawasan 22. Pantas pemain Royal Town Warriors melakukan defending dan tidak dimenangkan, terus saja mencuri. Holding the ball, kata referee. Tendang ke sebelah kanan, dilebarkan. Hands, another hook and miss pass. Cemerlangan di hujung untuk try mudah. Bukaan 5 mata pertama pada Royal Town Warriors. Apa yang berlaku di ujung sana? Terus saja bagian ujung tidak diberikan oleh referee. 5 meter scrum saya kira. Ya betul. Scrum down. Down, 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 down.
Try yang kedua untuk Royal Town Warriors di sebelah kiri. Bijak gerakan ini, simple saja, tak perlu much. Tambahannya 5 lagi mata untuk Royal Town Warriors, mempukulkan lagi kedudukan mereka di separuh masa yang pertama. Salah rupanya nombor sistem Brigade Utara ni. Abang Jek ingat tadi katanya dah mengikut susunan nombor ni dah, pasal isi borangnya daripada nombor 1 sampai nombor 18. So katanya betul, tapi rupanya ada sedikit kekeliruan. Tak apalah, dia akan panggil balik manager pasukannya untuk memperbetulkan list nama North Brigade ni. Sepak mula kembali di tengah padang. Kejar mengejar, 12 dan 20 di sebelah sini untuk Royal Town Warrior. 20 itulah Farid Mahfuzi, manakala 12 ialah Muakil Mahfuzi, adik-beradik. Ada dua adik-beradik sini, Bin Ahmad Tarmizi dan juga Bin Ahmad Fauzi. Lepas di hujung, bawa masuk, tapping bijak lakukan di sebelah kiri padang. Untuk line out kepada Brigade Utara. Kembali serangan di sebelah kiri, serangan kedua tidak dibenarkan sekaligus oleh referee. Try itu juga daripada Ijad Laila juga tidak dibenarkan. Kembali kepada on the mark ke sebelah kanan. Miss pass terus bagian hujung, larian bijak yang dilakukan oleh Muhammad Afiq Imran. Terus saja mencari Luqman Nur Hakim Ahmad Tamizi di sebelah bagian hujung untuk tambahan 5 lagi mata. Terima kasih kepada yang masuk-masuk tuan-tuan, sudah bersama kami sejak awal pagi tadi. Terima kasih, terima kasih kepada yang mahu menyaksikan, kepada yang mahu menyaksikan aksi Royal Town Warriors. Anda telah pun disajikan tenang saja pasukan ini. Pendek saja. Cuaca baik hari ini, saya pasti akan mengeringkan sedikit padang menuju ke tengah hari nanti. Jangan risau tuan-tuan, malam tadi hujan, pagi ni panas. By the time kita tengah hari sikit, padang pun dah mula kering sikit. Mana ada lupa-lupa sangat, padang cun juga sebenarnya. Cuma di sebelah kiri padang ni dia nampak macam becak sedikit. Tapi segera cuaca panasnya akan cepat-cepat mengeringkan padang. Kita pasti akan mendapat. Tapi padang macam ni pun sikit punya macamnya laju dia berlari dari tadi. Maknanya padang ni sedap untuk larian. Jemput-jemput masuk. Anda bersama dengan Abang Jeb dan juga kru Rugby Online. Terima kasih kita ucapkan kepada anda semua. Terima kasih juga kita ucapkan kepada All Block RC yang menjemput Abang Jeb dan juga Rugby Online untuk live daripada UIA Kuantan Pahang. Kejohanan dengan kerjasama Pahang Rugby Union. Terima kasih Pahang Rugby Union dengan penaja utama AR Mining. Tournament di bawah tournament director Encik Ismail Ruhaizat bin Abdul Wahab, dibantu oleh referee manager Cik Misram Mukiono. All Blocks Rugby ataupun All Blocks RC di bawah presiden yang disayangi Cik Ahmad Rafil Ahmad Razif
dan timbalan Presiden Cik Jamal Adnan dan setiausaha All Block RC saudara Muhammad Yusof Roslan. Borak-borak Abang Jeb dengan tournament director pagi tadi, Cik Ismar Ruhaizat, harapan mereka dalam kejohanan ini untuk membuka ruang kepada ataupun ruang dan peluang kepada anak-anak muda Pahang, khususnya anak-anak muda Kuantan berpeluang untuk bermain dengan pasukan-pasukan yang lebih besar di luar sana yang dijemput untuk memperkembangkan bakat dan berkongsi talent dengan pasukan-pasukan besar. Dan itulah kita lihat sebenarnya pattern kejohanan ini, ada 6-7 pasukan Pahang dan ada 5 pasukan luar besar-besar dijemput. Cobra ada, Royal Town Warriors ada. Itu baru seronok nak menukar-nukar pengalaman dalam permainan. Itulah targetnya. Serangan pertama ke sebelah kiri dilebarkan. Lepas bersahaja sahaja. Larian begitu pasti terlihat daripada pemain-pemain Royal Town Warrior di peringkat-peringkat awal kumpulan ini. Gerakan solo daripada Muhammad Farid, Muhammad Fauzi, begitu bersahaja terlihat. Tak ada siapa yang mau menggerakkan beliau ataupun mengambil beliau untuk tambahannya satu lagi try. Dari tengah pandang saudara Aiman, padang kemenda ni, dia sebenarnya tak seteruk yang anda sangkakan sebenarnya. Padang ni tak adalah teruk sangat sebenarnya, dilihat masih agak laju sebenarnya pace mereka lari. Free kick di tengah padang. Dan dengan cuaca panas pasti membantu, semakin lama semakin kering padang dengan hujan berterusan di area ini sejak daripada malam tadi. Dilebarkan sebelah kanan, nokon pula. Pleon tak nampak sebenarnya, saya rasa dua-duanya referee yang juga assistant referee mungkin terhalang penalty holding the ball. Mungkin ada teguran dia pemain-pemain. Tidak, bertanya assistant referee, tak nampak kan nokon tu. Lebarkan kali ini Izzat Laila, masuk ke dalam, side step kiri kanan, cuba menunggu rakan-rakan forwardnya dan melepaskan bola. Sebelah kanan, side step Izzat. Kembali ke sebelah kanan padang dan buka ruang di hujung, membuka langkah. Siapa saja di sana, fullback termakan juga untuk try tambahan daripada Royal Town Warriors. Kali ini daripada Nur Hafizuddin bin Ahmad Termizi, menunjukkan penguasaan mereka di permainan ini. Perlu diingat satu lagi pasukan di dalam kumpulan ini ialah UMP Sharks. Ui, seronok tu game berlari tu sekejap lagi kalau mereka berjumpa ni di perlawanan yang ketiga nanti. Seronok-seronok. Selepas ini perlawanan kumpulan C, pasukan tuan rumah All Block menentang Ipoh Lion. Best. Ipoh Lion, All Block dah menang perlawanan pertama menumpaskan Wild Bulls. Selepas ini mereka akan bertemu dengan seteru sebenar mereka, Ipoh Lions.
All the way daripada Ipoh. Thank you Ipoh Lions datang jauh-jauh. Menyeberang ke Kuantan ni. Tapi siapa yang tak nak pergi Kuantan ni dah. Best Kuantan ni. Macam-macam tempat boleh pusing-pusing. Selepas inilah All Block versus Ipoh Lions diikuti dengan RMP Pahang menentang Cougar RC, Intech X Knight menentang USM Oleus, Royal Town Warriors kembali menentang UMP, Ipoh Lions menentang Wild Bulls dan juga Cougar RC menentang Kemaman. Untuk saki-baki perlawanan-perlawanan peringkat kumpulan, pendek saja short passes daripada Royal Town Warriors ditolak keluar oleh winger Brigade Utara. Kemaman main dak lagi. Dah first game tadi Kemaman sudah pun bertemu dengan RMP Pahang. Kemenangan kepada RMP Pahang. Terima kasih Mama Aikal bertanya. Tuan-tuan yang menonton di luar sana, di mana saja anda berada, boleh kongsikan link yang kami berikan ini untuk rakan-rakan anda, grup-grup WhatsApp anda, untuk sama-sama dapat kita menonton aksi-aksi pemain. Ramai pemain-pemain terkemuka, ternama, yang terror dalam kejuanan ini. Di sinilah yang anda mahu berada jika anda mahu melihat rugby pada minggu ini. Segala-galanya berkumpul di sini. Dapat dilihat daripada raut wajah Urustia All Block berasa begitu bangga dengan begitu ramai nama-nama besar yang turun di kejohanan sulung mereka ini. Sampai dia orang tergelak-gelak asli. Walaupun mereka hanya kelab kecil katanya lah, kan? Tapi harapan kita bersama-sama sebenarnya. Harapan Abang Jep masih sama. Untuk menukar kejohanan ini kepada daripada berbunyi All Block Tens kepada Kuantan Tens di tahun-tahun yang akan datang. Itu saja harapan Abang Jep. Sebab dah lama tak ada perkataan Kuantan Tens. Tapi kalau All Block Tens pun boleh juga, ya tak? Siren sudah berbunyi. Tamat separuh masa kedua ataupun siren terakhir untuk separuh masa kedua. Last move untuk North Brigade. Ke sebelah kanan. Dan serangan terakhir. Masih lagi berlega-lega di tengah padang. Cuba melepaskan diri. Spin demi spin. Play on knockback. Dan akhirnya sedikit terkeluar. Ke sebelah kanan, lepas. Masih lagi side step. Terus saja pas. Masuk kembali ke dalam. Dan akhirnya lepas. Try tambahan seterusnya daripada Luqmanul Hakim Ahmad Termizi. Menerima pas daripada Amalul Hazim Nasaruddin. So, berikan try seterusnya. Stragos menghabiskan waktu permainan. 36-0 milik Royal Town Warriors sebelum kita memberikan segala tumpuan di antara All Block dan juga Ipoh Lion sebentar lagi. Sini.